macam mana tu, kena ulang ke tak? Tekan tak kena ulang ni. Hantam dia, hantam dia. Kau hantam kat perut saya dulu. Dia ni kaki tak ada. Kangkang aku rasa. Aduh, buang bola je. Nama je Zairi, gelos kawan menang. Siapa nak salang je Zairi? Asun! Out tu. Dua out lah. Cantik. Game Zari tak menarik game Zari. Game tak menarik ah. Long. Gaya tiga orang masuk macam nak main bola takro gaya. Oi, apa itu? Hai, apa strategi ni bos? Pressure. Aduh. Oh, okey tu. Okey, harapan. Dua-dua jadi pucuk ni. Aduh. Oi. Mantap ah. Mana boleh bagi surf tinggi. Long. Hai, body apa? Tak ada feel lah nak tengok. Dua-dua ada lubuk. Nak tikor tak?
Nak tinggal tak duduk sini. Wah!